Hai, selamat datang ke channel Rezeki Kucing. Kesianilah kucing-kucing jalanan yang hidup terbiar dan kelaparan. Para sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, adakah bagi kami ganjaran pada haiwan?" Baginda bersabda, "Pada setiap hati yang basah itu, ada ganjaran bagi yang berbuat baik kepadanya." Riwayat Muslim. Menurut Imam Al-Nawawi, akan terhasil pahala yang besar daripada perbuatan memberi minum kepada haiwan. Pahala ini juga akan terhasil dengan perbuatan yang seumpamanya seperti memberi makan dan lain-lain perbuatan yang bersifat ihsan terhadap haiwan. Sebulan kos saya keluarkan untuk beli makanan ya, 1,500 sebulan lah. Pun ke lebih daripada apa ni pendapatan saya apa kerja part time. Mana abang abang sebut tak ramai orang macam abang ni. Abang ni kere ni. Betul. Bagi saya ni awesome ni bang. Terima kasih banyak. So sebenarnya hari-hari awesome ni, hari ni hari awesome, awesome day ni. Awesome day. Kita bagi penghargaan kat abang lah. Sini. Alhamdulillah. Okey, ini 5 ekor anak kucing yang dibuang oleh pekerja syarikat pengurusan highway ya. Mereka buang di kawasan lot kedai. Yang kawasan untuk kedai yang mereka buang tu tiada kedai makan pula . Deretan tu tak ada kedai makan. Asalnya 5 ekor anak kucing ni mereka berada di hentian highway . Hentian highway yang tiada sumber makanan . Jadi saya singgah di hentian highway berkenaan setiap hari untuk beri makan kepada kucing-kucing terbiar yang terdapat di situ.
Ya, jadi tujuan saya memberi makan pada kucing-kucing terbiar di hentian-hentian highway bukan bermaksud saya hendak membiarkan kucing-kucing atau meningkatkan populasi kucing-kucing kat situ. Jadi saya beri makan disebabkan kerana saya berasa kesian melihat kucing-kucing terbiar di situ tiada sumber makanan. Jadi saya beri makan kerana saya berasa kesian, bukan kerana tujuan atau saya bermaksud nak membiarkan kucing-kucing terbiar yang terdapat di di hentian-hentian highway yang yang berkenaan lah. Ya. Jadi anak kucing ni memang sebelum ni pun saya dah nampak lah. Ya. Ibu mereka yang ni sebenarnya ada dua ibu. Jadi mereka ni boleh tangkap pada sebelah malam. Ada saksi nampak ya, pekerja highway tu. Mereka datang naik lori dan menangkap lima ekor ni. Dan kemudian dia, mereka lepaskan lah, buang dekat kawasan elok kedai tu. Di Mujur Alhamdulillah, anak pada sahabat Facebook saya terjumpa lima ekor anak kucing ni dekat kawasan elok kedai tu lah. Alhamdulillah, selamat ya. Kalau tak, saya memang terisau ya, bila menangkan lima ekor anak kucing ni ke mana mereka telah dibuang. Mujur mereka semua selamat lah. Jadi insyaAllah esok saya akan serahkan kepada seorang sahabat Facebook saya kerana beliau telah sudi untuk menjaga kelima-limanya lah, kelima-lima ekor anak kucing ni. Jadi semoga segala urusan kami berjalan dengan lancar lah. Jadi saya di kesempatan ini saya mengucapkan berbanyak terima kasih kepada pihak-pihak yang telah terlibat membantu lima ekor anak-anak kucing ni. Okey. Kejap. Yalah. Dah, tidak. Dah.